Okay, kita kembali bersama dengan Malaysia hari ini ya. dan bercakap tentang bulan puasa. Hmm. Dua Ramadan adalah waktu mungkin kita pergi bazar, hmm. kan, masak di rumah, tapi okay. nanti menjelangnya dah seminggu puasa, hmm. ramai yang akan mengambil pendekatan untuk carilah mana bufet hmm. Ramadan yang best ni, betul? kan? Hmm. Yang best, yang boleh nikmati pemandangan, makan sedap, harga berbaloi. Ha. ha, jadi kalau anda kata kalau kita berfikir, bercadang untuk berbuka puasa dekat hotel, hmm. adakah ianya benar-benar berbaloi? Itu, dengan betul. Betul. Apa yang kita bayar. Dulunya Betul. kalau kita tengok zaman-zaman saya dululah. Bawah seratus hmm. tau pergi hotel ni ya, Tapi sekarang, sekarang ni, dah tak ada dah Afan. Tak jumpa dah bawah seratus. 100, 100 itu adalah untuk kanak-kanak berusia tujuh tahun. <laughs> ya. ha, Ataupun, kita dewasa ni dah seratus lapan puluh. Ada yang seratus sembilan puluh? Ya. Oh, okay, okay. Saya buat kira-kira hmm. lah kan. Kalau saya ada empat orang dewasa. <laughs> ah kat situ aku dah dekat 800. ratus. Kan, masa kan? Ni? Satu malam sahaja kita mungkin spend dalam seribu lebih. Adakah hmm. berbaloi ke tidak kan? Ya. Uh, tapi kita nak bincangkan lah juga. Kerana hmm. pastinya ada yang... Um, setahun sekali kan. Ha. Ada orang cakap time tu lah sebenarnya kan. Nak bersama keluarga dan sebagainya. Jadi alasan kita setahun sekali. kita. Bercakap tentang soal wang, harga <laughs> bufet Ramadan berbaloikah? berbaloi kah? kita bersama dengan pesyarah kanan dan pengurus hotel UITM Shah Alam. Kita bersama dengan Encik Muhammad Azwan Muhammad Ali. Assalamualaikum Encik Azwan. Azwan. Okey uh, Encik Azwan, banyak soalan-soalan cipu cemas <laughs> saya nak, so, nak ajukan ni kan. Hmm. Sebab setiap kali kita pergi bufet Ramadan ini, ialah bulan puasa ataupun bulan Ramadan ini bukan sahaja tentang ibadah tetapi juadah. Mm -hmm. Kan? Sebagai individu yang pastinya berkait rapat dengan pengurusan kan, bagaimana untuk um, bukan sahaja persembahan makanan yang dilakukan tetapi sedapnya kena ada mm -hmm. ambience ataupun keadaan sekelilingnya kena seronok, sesuai dan juga harga kita bayar untuk harga ini bukan makan sahaja mm -hmm. saya pasti. Jadi mungkin sebagai muka bagaimana ketetapan harga untuk setiap daripada bufi ramadan yang mereka ingin lakukan bergantung kepada apakah faktor yang berkait. Uh, terima kasih diucapkan kepada uh, pengacara majlis. Uh, uh, berkenaan tentang ketetapan harga itu hmm. ada banyak faktor lah yang kita uh, hmm. lihat. Uh, kalau macam dari di hotel RTM tapi sebelum tu kita nak saya nak uh, bagi tahu eh ada lagi harga bufet yang di bawah 100. Oh, okay. oh ada, lagi. Uh, ada lagi. Ada hotel lagi. Hotel oh, UiTM. Okay. Oh, okay. <laughs> so kalau kepada siapa yang masih <laughs> lagi mencari uh, uh, lokasi untuk berbuka puasa uh, di bawah harga 100, kita masih <laughs> ada lagi di Hotel UiTM Allah Okey. Okay. Berkenaan tentang kita harga tadi uh, macam uh, di Hotel UiTM uh, kita melihat kepada berapa lah Pertama sekali ialah uh, daripada segi kita tema oh. uh, macam uh, ketetapan tema yang kita pilih tahun ini uh, adalah uh, ber bertemakan belish uh, uh, apa negeri di setiap uh, Malaysia. Okay. Dia uh, uh, okay. negeri. Maknanya uh, tradisi negeri tersebut betul, dijadikan sebagai betul, tema. Betul, betul. Uh -huh. okay. Dan faktor kedua pula ialah daripada segi uh, macam mana kita nak pastikan yang kita boleh Uh, menyediakan ataupun uh, menghidangkan makanan di bawah harga 100 ni mm -hmm. uh, dengan uh, tema yang kita sediakan tadi, mm -hmm. uh, itu okay. pun menjadi cabaran juga lah sebenarnya untuk okay. kita tetapkan harga mm -hmm. dan yang uh, ketiga ialah uh, kita melihat kepada uh, apa uh, maklum balas yang diberikan oleh pelanggan lah tahun-tahun mm -hmm. mm -hmm. tahun yang sebelum mm -hmm. ini. Mm -hmm. Okay. okay um ini dia antara yang mungkin uh, hotel menawarkan juadah kan itulah saya kadang-kadang bila kita pergi ke sesebuah hotel tersebut saya mesti tengok menu hmm. kan menu menjadi keutamaan. Bulan-bulan puasa ni kita tak adalah nak sushi kan. Saya tak tahulah, saya tak pastilah anda semua kan. Tapi kadang-kadang menu tu, susunan menu tu main peranan yang penting lah. Mm -hmm. Jadi bagaimana hak kita sebagai um, yalah, pelanggan ini nak mm, nak mengklasifikkan hotel itu berbaloi ataupun tidak. Ataupun bufet Ramadan itu berbaloi ataupun tidak. Dengan harga yang ditawarkan. Okey, uh, sebenarnya berbaloi ni bukan setakat pada harga lah. Perbalu ini kita tengok kepada banyak juga faktor. Uh, contohnya ialah uh, daripada segi pengalaman, daripada segi suasana. Servis. Yes, fasiliti, servis, jenis hidangan. Mm -hmm. uh, emosi mm -hmm. pun penting juga. Ramai juga uh, daripada kita yang pergi buku film Ramadan, bila kita balik, kita rasa macam, alamak, rasa tak berbaloi. Yelaw. Rasa macam, alamak, uh, kita bayar mahal. Tapi mm -hmm. sebenarnya, macam apa yang kita je. makan kan hmm. okay. uh, tapi sebenarnya berbaloi ni lebih kepada subjektif lah hmm. kalau kita lihat kepada harga yang ditawarkan oleh hotel sebenarnya harga ni Uh, kalau diikutkan uh, depends uh, ataupun bergantung kepada siapa yang mereka sasarkan okey uh, sama ada mereka sasarkan kepada uh, uh, apa uh, pelanggan premium mm -mm. ataupun pelanggan yang biasa okey mm -mm. jadi soal value ni sebenarnya lebih kepada subjektiflah subjektif, lah. mm -mm. subjektif uh, kepada pelanggan itu sendiri mm -hmm. betul kalau bercakap tentang pelanggan ni saya nak tahulah uh, bagi pandangan Cik Azwa sendiri Uh, mungkin saya uh, nak dapatkan jawapan ni sebab bila kadang-kadang kita tengah survey uh, hotel mana yang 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 bertepatan dengan kita. Satunya mm -hmm. mungkin kita dapat melihat kos lah. Kita mm -hmm. cari antara uh, yang paling murah lah. Macam mm -hmm. Cik Azwan kata, tadi ada hotel bawah 100 Okey, itu menjadi keutamaan lah. Mm -hmm. Tapi kadang-kadang kita lihat ada di antara hotel ni yang menawarkan harga bawah 100 Ini kadang-kadang dia punya kuantiti makanan tu tidak terlalu banyak. Kadang-kadang ada macam Anim. Anim kata, oh dia, dia tengok menu dulu. Mm -hmm. Oh hotel yang tu menu dia atas RM100 menu dengan. Sebab itulah harganya tinggi. Mm -hmm. kan? Jadi sebanyak sebagainya pengguna ni apa yang harus kita uh, titik beratkan ataupun bagaimana uh, apa chef dapat melihat tentang perkara ini apa yang untuk menentukan harga sesebuah bufet itu uh, kriteria apa yang ditentukan sebenarnya ada sebab kuantiti ke kualiti ke atau macam mana uh, bagi saya uh, harga yang ditetapkan tu dia bergantung kepada uh, pengalaman yang ditawarkan dan kepada siapa sebenarnya yang ingin ditawarkan okey contoh target sasaran ya dia. target sasaran sebenarnya hmm. sebenarnya hotel-hotel ni dah ada sasaran dia hmm. kalau hotel tu uh, jual harga buffet 150 ke 300 ringgit hmm. dia dah tahu dah siapa orang-orang tersebut hmm. dan sebenarnya itu bergantung kepada dia punya jenama juga okay. kalau hotel-hotel yang five star memang dia akan harganya kita dah tahu dah mesti lebih daripada RM150 ke RM300. Hmm. hmm. Dan kalau hotel yang 2 stars uh, ataupun 3 star mungkin boleh lagi cari bawah RM150. Hmm. Jadi sebenarnya uh, uh, ketetapan harga tu dan uh, uh, sebenarnya uh, dia dah... dia Pelanggan tu sebenarnya dah, hmm. dah tahu dah sebenarnya, ya, nilai, nilai dah kan? sebenarnya. Hmm. Betul. Sebelum nak buat keputusan, kira-kira pastinya ada manager kira-kira yang akan kira bajet dulu. Jangan pergi. jangan pergi dulu. Dan selalunya isteri-isterilah uh. akan buat calculation berbaloi ke tidak. Uh. Tapi itu kata kami. Uh. Kami rasa bufet Ramadan ada yang berbaloi, uh. ada yang memang overpriced, tapi ada juga yang sanggup bayar uh. disebabkan walaupun harga mahal tapi kita nak yang penting sedap uh. dan suasana tu buatkan emosi kita happy. Uh. Masuk senyum, keluar pun senyum. <laughs> uh. tapi apa kata anda semua? Uh. Uh. kita sempat bertanya kepada mereka di luar sana uh. untuk komen sedikit tentang harga bufet Ramadan tahun ini. Jom sama-sama kita saksikan. Ya. Saya rasa di buffet pun selain daripada Ramadan pun memang dia membazir lah. Sebab ada orang dia makan sikit je. Ada orang dia makan banyak tu it's good for them tapi for 100 ringgit untuk satu meal untuk satu sekali makan sahaja dia macam Uh, sangat membazir lah. Saya rasa macam um, membazir. Okay, tapi kalau once in a while, maksudnya macam sekali ke sebab nak bawa family, nak bagi mak rasa best, bawa dia keluar makan. So, okay. It's just that like, tak selalulah. Berbaloi, berbaloi. Sebab Kenapa? bukan selalu. Uh, selalu sekali ke atau setahun sekali kan? Tak, sebab Ramadan ni sepatutnya dia promote bersederhana. Lepas tu kita kena ingat dekat orang yang tidak berkemampuan. Itu sangat sangat sangatlah tak patutlah. Uh, tak patut kita buat bila kita pergi bufet lepas tu kita tak habiskan uh, makanan tu um, hmm, satu itulah bila mak-mak kita selalu cakap kan ingatlah yang dekat Palestin tu Aa, so kita pun macam beringat-ingatlah benda tu and then dia kerugian pada kita sebab kita dah bayar banyak tapi kita tak makan sebanyak itu yang kita sepatutnya makan juga. Uh, itulah again the concept of bersederhana. Sometimes sebabkan benda-benda yang enable tak bersederhana ni, orang dah lupa uh, the message yang nak disampaikan. So like sepatutnya bulan ni lah yang kita kontrol ourselves, kita control cara pemakanan. But when this kind of thing happens. Itulah yang jadinya wastage. I anything can. As long as uh, makanan dia sedap, I dapat review yang sedap. Lagi-lagi kalau dia um, harga yang berpatutan and then I can get the best value out of it. Maksudnya makan sedap, ambience sedap. Tak kisahlah restoran atau hotel, I don't have preference. Dua dua okey. Ikut bajetlah, lah. Ikut bajet. Rasa kalau nak makan hotel-hotel pun boleh juga kan. Cuma keras sikitlah lah bajet. Kalau restoran-restoran lah restoran, macam mana? Pilihan masing-masing lah? -masing? Either one should be okay. Uh, tapi kalau hotel tu, dia pricey. Uh, for that kind of experience, yeah. bolehlah kita dapat experience yang makan tempat yang lebih mewah tu. Uh, tapi it's still not appropriate untuk Ramadan. Itu je. Uh. Hmm, ramai yang tak bersetuju nampaknya untuk menghadiri ataupun menghadirkan hmm? diri ke bufet Ramadan. Hmm? Tapi saya nampak ramai yang dah booking juga. <laughs> Ada di antara da, kita. yang booking uh... tu yang early bird. Yang early bird yang awal-awal oh, yeah, dia kan. Uh. Eh pandai juga kita bercakap tentang mereka kan tadi kata tentang pembaziran ni kan. Hmm. Um saya setuju juga. Apabila kita katakan makan tak boleh banyak sangat pun, tapi kita kena bayar harga sampai RM180, RM200. Hmm. Padahal kita boleh makan mungkin sikit, lepas tu lepas solat hmm. sambung balik pun paling maksimum 2 3 kali makan lepas tu dah tak boleh dah. Jadi untuk nilai yang kita bayar tu sememangnya lagi mahal daripada kalau kita beli satu makanan di um, restoran. Jadi bagaimana ketetapan harga yang kita katakan macam berbaloinya dari segi bagaimana? Mungkin komen daripada tuan sendiri melihat kepada perkara ini. Uh, macam saya cakap tadi lah berbalu tu sebenarnya dia subjektif. Mm, mm, mm. Uh, ada orang sampai menabung mm, mm. nak pergi ke hotel lima bintang mm. untuk makan uh, buffet. Ya okay, uh, yeah, betul mm. tapi sebenarnya uh, bila dia dah pergi uh, dia boleh tak uh, menilai, sometimes menilai mm. juga. Dia dapat menilai sendiri uh, mm. value dan, uh, ataupun nilai dan uh, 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 rasa makanan dan juga apa yang ditawarkan oleh hotel tersebut. Mm. Dan ada yang menjadi uh, Uh, pelanggan tetap mm. uh, kita kena ingat eh, ada orang masih lagi pergi ke hotel lima bintang setiap tahun mm. sebab apa sebab dia rasa macam eh suasananya bagus mm. makanannya premium mm. Uh, persembahannya bagus Ada muzik mm. Dan banyak hotel juga Sekarang ni uh, Ada banyak tema Dan juga uh, Bawa uh, Artis untuk buat persembahan mm -hmm. So Benda-benda uh, macam ni Sebenarnya uh, Macam saya cakap tadi Dia berasa objektif lah Ada yang rasa tak berbaloi tu Bila dia rasakan Macam tadilah Dia kata macam uh, Dia kaitkan dengan Isu pembaziran mm -hmm. uh, Macam tahun Macam Dekat uh, Apa Media pun dah cakap dah uh, Berapa tan Makanan mm. Macam 2023 90 ribu ton Pembaziran yeah. makanan pada bulan uh -huh. puasa. So benda ni mempengaruhi juga. Uh -huh. So uh, tapi uh, macam uh, masih lagi saya kata berbaloi atau tidak itu lebih kepada subjektif. Uh -huh. uh, kepada uh, subjektif kepada individu itu sendirilah. Okey, um, kita memang sekarang menyentuh berkenaan dengan pembaziran makanan ataupun uh, food waste lah. Uh, uh -huh. Tadi uh, Anim bercakap tentang mungkin kita sebagai pengguna tapi kita nak tanya juga kepada tuan, tuan sebagai ya orang yang berada di dalam hotel, pengurus hotel. Mm -hmm. Jadi bagaimana pihak hotel pula nak mengelakkan pembaziran makanan ini terus berlaku? Sebab kalau kita ni oh, kita ambil makanan banyak sangat kadang kita terpaksa tinggalkan ke tepi. Tapi ambil bagi... pula waktu belum buka apa Oh, ambil pulun <laughs> kan. Tapi bagi pihak Sembunuh. hotel pula nak mengawal food waste ni bagaimana? Uh, itu menjadi cabaranlah kepada uh, kami di hotel uh, chef saya dan juga tim F&B untuk memastikan uh, pembaziran tidak berlaku okay. uh, tapi sebenarnya sebenarnya istilah buffet itu sendiri pun daripada french french style kan mm -hmm. daripada french term dia kata satu servis style di mana makanan disediakan secara banyak mm -hmm. kita boleh ambil sesuka hati kita selagi masih ada di kaunter kita boleh ambil uh, Sampailah dah tak ada benda tu baru kita boleh stop okey hmm. tapi uh, menjadi uh, tanggungjawab kepada chef sebenarnya untuk uh, uh, untuk design hmm. satu cara macam mana untuk memastikan bahawa makanan tersebut tidak dibazirkan hmm. salah satu caranya ialah uh, mungkin chef boleh masak dengan secara uh, apa uh, batch cooking lah masuk hmm. batch cooking ni masak sikit-sikit tengok dah habis baru kita masak hmm. lagi hmm. dah habis baru masak kita, kita masak lagi hmm. tapi untuk pelanggan pula sebenarnya kita kena tahu sebenarnya limit hmm. kita hmm. <laughs> uh, kalau kita <laughs> Ini kita kena membudayakan kenafsu, lah kenafsu, betul kenafsu, eh? lah. Mungkin kita kena bela... bukan hotel pun mungkin boleh uh, mengajar lah macam mana uh, pelanggan ni sepatutnya makan di bufet uh, hmm. supaya mereka boleh uh, uh, mengajar mereka supaya tak penuhkan meja. Hmm. Mm -mm. Belum azan lagi. Satu jam sebelum azan dah penuh dah meja. Betul penuh Saya okay. terung sebenarnya kalau tengok gelagat mereka uh. tu penuh kan. Betul betul dah tahu betul Tahu dah betul. nak mulakan yang mana satu. Okey, uh, uh. nasihat dan juga sambung sedikitlah. Tadi dah hmm. nasihat Ini hmm. sambung sedikit untuk kita akhirkan perbincangan ini. Bagi mereka yang bawa anak-anak kan, bagi mereka yang bawa anak kecil ataupun kanak-kanak, apakah mungkin uh, tips dan juga nasihat yang paling uh, dapat kita sampaikan untuk uh, bufet Ramadan ni sesuai dan selesa untuk segenap lapisan yang berkunjung ke hotel ataupun restoran itu. Uh, saya rasa uh, hotel sekarang memang sangat cakna tentang keperluan uh, keluarga dan juga uh, umat Islam kita lah. Mm -mm. Uh, saya rasa tidak tidak menjadi masalah kepada uh, pelanggan hotel uh, di mana hotel pun kalau dulu sebenarnya uh, bufet Ramadan mungkin uh, mereka serve sampai pukul uh, 9 saja tapi sekarang ada hotel hmm? dah ambil pendekatan sediakan imam untuk terawih uh, sekali. Ah. Tadi. And then Masya boleh turun Allah. makan lagi. Hmm. Ini salah satu cara lah untuk mengenakan pembaziran juga. Jadi bagi saya, kalau untuk keluarga tu memang sesuai sebenarnya untuk, berf, uh, untuk berbuka puasa di hotel sebab memang selesa dan juga keperluan semua cukup. Ya, yeah, okay. itu dia kan. Yang penting facilities cukup, yeah. servis baik, makan sedap. <laughs> eh, tak ada apa. Bayar 200 tu <laughs> okey je. <laughs> okey je. Sebenarnya so, yeah, pilihan yeah. di tengah kita lah. Ya. Betul. Ah, baik, terima kita kasih kita saya nak ucapkan kepada Kepasa Muhammad Azwan Muhammad Aliya hmm? sepencara kanan dan juga pengurusan hotel ya? UiTM Shah Alam berkongsi Masih. dengan kita pada hari ini. Hmm? Okey, kita nak kongsikan kepada anda semua. Hmm. Ha, ini dia sedikit perkongsian macam biasalah kan kalau kita bercakap tentang segmen soal wang ni. Ya? Kita nak bercakap tentang uh, harga wang mata wang dan hmm. juga harga emas sekarang. Jom kita saksikan. Ah ha, kita tengok mana dulu ni. Okey, harga emas sekarang ni Ah untuk 916 22 karat uh, sekarang ini RM 617 ringgit, ya tuan-tuan ya. dan -tuan, puan-puan untuk uh -huh. emas per gram ni dan untuk emas 999 24 karat RM 672. Ringgit. Ah ini setakat pukul 925 pagi tadi. Hmm. Okey, seterusnya kita nak kongsikan kepada anda semua kadar pertukaran wang asing ya. untuk 1 USD bersamaan dengan RM 3.91 sen, 1 dolar Singapura RM 3.8 sen dan 1000 Indonesia IDR 23 sen, 10 Thai baht, RM1.25 sen dan oh. juga 1000 Korea won, hmm. RM2.70 sen. Kita melihat kepada um, kukuhnya ringgit Malaysia hmm. untuk sekarang ini. Hmm. Okey, uh, seronoklah kita yang mungkin dah berkesempatan <laughs> untuk menunaikan umrah juga eh. Betul lah. Uh, Mata wang nampak kukuh di situ. Wah. Okey, kita, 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 nak lihat. Ni uh, macam tentang umrah sahabat kita Fatih Yahya. Ah masih tak boleh balik, -balik, uh, balik lagi. Tak balik lagi. Alhamdulillah dia berpuasa <laughs> dekat sana. Okey, kita berhenti pada ketiga dan lepas ni uh, standby dengan dengan anda punya handphone dan sebagainya untuk kita nak scan QR code untuk kita nak mewakafkan, infakkan wang kita kepada tabung-tabung pembinaan masjid. Selepas ini, di MHI. Jangan ke mana-mana.